Sari Yanti Muhammad Nazari atau lebih mesra dengan panggilan Sari, berasal dari Kuala Lumpur lahir pada tanggal 9 November 1984 yang sekarang berusia 37 tahun. Beliau yang sangat rajin bekerja adalah anak kedua daripada tiga beradik. Ramai juga yang tidak tahu bahawa Sari juga memiliki pendidik yang agak baik iaitu Diploma Pengajian Perniagaan daripada Universiti Tenaga Nasional UNITEN. Pelakon wanita Sari Yanti turut mendedahkan kehamilannya kali terakhirnya tempoh hari adalah merupakan yang ketujuh baginya. Dia mengakui pernah mengalami keguguran sebanyak dua kali sebelum ini. Untuk rekod, Sari mendirikan rumah tangga bersama Jep pada Februari 2017 dan dikurniakan tiga orang cahaya mata iaitu Daria Inara dan Muhammad Ide. Sedikit info tentang perkahwinan terdahulu, Sari Yanti telah berkahwin dengan Muhammad Edi Chasmadi Cik Husin namun jodoh mereka tidak berpanjangan apabila telah bercerai pada tahun 2014. Namun begitu, hasil perkongsian hidup dengan Muhammad Edi Chasmadi selama 5 tahun, Sari Yanti telah dikurniakan dua anak lelaki iaitu Ba'al Alif, 6 tahun, dan Basit Al-Haq, 2 tahun. Bersama Jep Sepahtu tiga orang anak dan suami terdahulu dua orang anak, dan keguguran sebanyak dua kali. Jadi benarlah Sari pernah bersalin sebanyak tujuh kali. Hebat sungguh, bukan mudah, bukan senang. Selebriti nak dapat hamil tujuh kali yang mula dikenali ramai apabila muncul di dalam iklan hotline yang menyalahkan penampilannya sebagai gadis yang cut dan comel. Selain dari itu, Sari Yanti yang dilihat di dalam ruangan Instagram miliknya hanya akan share hal berkaitan family, jarang sekali nak lihat beliau kongsi perkara-perkara tentang promosi dan lain-lain. Ini adalah disebabkan kecenderungan beliau sebagai seorang isteri selebriti paling hebat. Yang paling menarik beliau sering berkongsi masakan beliau, sungguh sedap melihat masakannya. Bukan masakan yang menunjukkan beliau sangat selebriti seperti lain-lain artis. Sari dilihat cenderung memperlihatkan masakan ala-ala kampung dan banyak masakan beliau datang dari resepi masakan Jawa. Selain dari itu sebagai seorang isteri selebriti contoh, beliau juga banyak memberi pengalaman dan cara-cara penyusuan anak-anak kepada masyarakat. Semoga Sari menjadi seorang isteri dan ibu yang baik. Sampai di sini sahaja dahulu, jumpa lagi di lain video. Terima kasih.